Kerajaan telah meluluskan dana awal sebanyak RM1.9 juta untuk membaiki kerosakan yang dialami Sekolah Kebangsaan Permatang Toh Kandu di Permatang Pauh akibat kebakaran pada 22 September lalu. Kementerian Dalam Negeri menganugerahkan taraf kewarganegaraan Malaysia kepada 19 penerima pada Ahad. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP mengemukakan 54 cadangan untuk dipertimbangkan Kementerian Kewangan dalam menentukan peruntukan belanjawan 2024. Laporan penuh di saluran M01 dan astroawani.com.